Okay, hi guys, welcome back to my channel after 10 years. Okay, so sempena Pkpb ni, saya nak buat satu projek, home project. Lama tak buat projek kat rumah ni, which is home gym. Sebab tak boleh pergi gym, saya akan buat home gym. Dan itu sebab yang pertama, sebab tak boleh pergi gym. Sebab yang kedua, sebab barang-barang senaman saya bersepah di satu rumah. It's like everywhere. Ankle weight dekat atas sofa, skipping rope atas meja makan. Ya Allah. Yoga mat pun ada sini. Kasut sukan pun ada. Dengan dumbbellnya atas kursi. Tiba-tiba ada pula kat sini resistance band. Paling banyak adalah dekat sebelah katil. Tahulah kenapa kat sebelah katil. Nak bersenam sebelum tidur? Memang tidak lah. Ni bukan. Dumbbell ni. Kan ada dekat bilik tidur, ada dekat ruang tamu, ada dekat office. So, saya nak satu tempat untuk saya boleh letakkan barang-barang senaman saya dan saya bersenam dekat situ. Okay, so ruang yang saya nak buat home gym ni adalah ruang yang saya jarang gunakan. Okay, tapi kakak saya selalu gunakan sebab tu tempat dia tengok TV, which is dekat tingkat atas. So, jom kita tengok macam mana ruang tu sebelum dia jadi home gym. Hello. Okay. Okay. 1, 2, 3. Ini adalah tempat yang saya nak buat home gym. Nampak macam sangat cram. Tak tahulah dia ni adalah apa nama ni? Tak tahu ni store ke, library ke, tempat tengok buku ke. So everything here kat atas ni. Sebab buku tu memang tak nak dibaca pun dah lama. Okay. Ruang dia macam ni. Tak besar pun. Tapi dalam 3 meter. 10 kaki kali 8 kaki. 10 kaki kali 8 kaki ke? Lebih kurang lah. Okay. So saya akan buat area ni untuk saya punya home gym. Dan saya akan buang semua ni. Messy. Dan kalau tengok dekat sini sebenarnya ada. Mahal lah beli benda ni. Ni adalah alat senaman ya. Bench. Yang telah menjadi library juga. Okay, so ini adalah projek untuk Pkpb home gym. Okay guys, so saya nak tunjukkan saya punya home gym yang dah siap. Okay, so let's go and see.